Sementara itu, Razi turut meminta pemimpin muda UMNO bangkit tukar imej jika ingin berada sebaris dengan kepimpinan tertinggi. Mereka disuruh amalkan sikap perpaduan, bukan sahaja sesama sendiri bahkan jalin kerjasama dengan golongan lebih senior demi survival parti. Seruan sama dilontarkan kepada pucuk pimpinan. Jelas Razi, apabila perbincangan antara akar umbi dan pucuk pimpinan itu wujud, ia dapat menghasilkan satu penyelesaian yang mantap. Selain itu, tegasnya, gunakan pendekatan populis untuk memastikan orang Melayu terus memberi sokongan kepada UMNO. Tindakan yang dijalankan harus mengikut keutamaan dan kepentingan yang beri manfaat kepada rakyat. Kepada pejuang muda kita, saya minta bangunlah pemuda. Bangunlah pemuda. You are not doing enough. Kaum muda dalam UMNO seolah-olah tidak bermaya. Sepak saya ni pun tak apa lepas ini. Ini perkara yang betul. Tukarkan imej pemuda dan puteri. Datuk Seri Presiden, tolonglah perkasakan ketua puteri di atas tu. Setakat sebagai ahli parlimen sahaja, apa yang boleh beliau buat? Lepas itu banyak merungut, apa hairnya puteri ni slow. Kita tak bagi vehikel, macam mana nak berjalan.